الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مستمعينا الكرام، مستمعي تيم اف ام، شكرا جزيلا مستمعينا الكرام الذين ما زالوا معنا يتابعونا في اذاعتكم اذاعة معهد الوعي الاسلامي الماليزي، وخاصة في برنامج هيا بالعربية. ومعنا في استديوهات تيم اف ام مستمعينا الكرام الاستاذ الدكتور مجدي حاج ابراهيم. اهلا وسهلا دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. كيف حالك اليوم؟ الحمد لله انا بخير، وكيف حالك يا منى؟ الحمد لله دكتور انا بخير. طيب تفضل دكتور مع عباره الاسبوع ومع الجمله الجديده التي نتعلمها لدى اليوم، تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله dengan izin Allah kita dapat berjumpa lagi dalam program Hayya bil Arabiyyah bersama Ustaz Mazdi Haji Ibrahim dan rakan belajar saya Puan Muna Jasman. Pada minggu ini saya memperkenalkan ayat min al-mustahsani. Min al-mustahsani, dua perkataan membawa makna lebih elok. Min al-mustahsani, perkataan pertama min, min baris bawah, nun tanda mati. Kataan kedua al-mustahsani, alif lam mim baris depan, sin tanda mati, ta baris atas, ha ha pedas tanda mati, sin baris atas, nun baris bawah. Al-mustahsani, min al-mustahsani, lebih elok. Baiklah, hari ini kita akan menggunakan ayat min al-mustahsani dalam satu perbualan. Situasinya perbualan di antara dua sahabat, di mana sahabat pertama nak ajak sahabat kedua untuk keluar makan angin. Jadi perbualan mereka seperti berikut. Sahabat pertama berkata, hayya nakhruj wa natanazzah fi al-hadiqati. Hayya نخرج ونتنزه في الحديقة. معناها جم kita keluar makan angin di taman. Di sini ada lima perkataan. Yang pertama hayya, jom. Hayya, ha ha simpul baris atas, ya syaddah baris atas, alif alif mad. Hayya نخرج, kita keluar. نخرج, nun baris atas, kha tanda mati, ra baris depan, jim tanda mati. Nakhruj wa natanazzah, wa natanazzah, dan kita makan angin. Waw dan, waw baris atas, natanazzah kita makan angin. Natanazzah, nun baris atas, ta baris atas, nun baris atas, zain syaddah baris atas, ha ha simpul tanda mati. Hayya nakhruj wa natanazzah, jom kita keluar makan angin. Fi di, fi fa baris bawah, ya yamal fi, kataan terakhir al-hadiqati, al-hadiqati taman, al-hadiqati, alif lam, ha ha pedas baris atas, dal baris bawah, ya yamat, qaf baris atas, ta ta marbutah baris bawah. Hayya nakhruj wa natanazzah fil hadiqati, jom kita keluar makan angin di taman. Sahabat kedua berkata, al-jawu harun, min al-mustahsani an nakhruja fi al-layli. الجو حار من المستحسن أن نخرج في الليل. معناها cuaca panas, lebih elok kita keluar malam. Di sini ada dua ayat. Yang pertama الجو حار, cuaca panas. Dua perkataan. Yang pertama الجو, cuaca. الجو, alif lam, jim baris atas, waw syaddah baris depan, al-jawu, al-jawu cuaca.
حار panas. حارون. ح ح pedas baris atas. ألف ألف مد. را baris depan تنوين. الجو حار cuaca panas. Ayat kedua, من المستحسن أن نخرج في الليل. Lebih baik, lebih elok kita keluar malam. Di sini ada 6 perkataan. Yang pertama, min. Yang kedua, al-mustahsani. Dengan mustahsani, 2 perkataan, 1 paket membawa makna lebih elok. Inilah ayat hari ini dan ayat minggu ini. Saya akan baca sekali lagi. Min, min baris bawah, nun tanda mati. Al-mustahsani, alif lam, min baris depan, sin tanda mati. Ta baris atas, ha ha pedas tanda mati. Sin baris atas, nun baris bawah. Minal mustahsani, lebih elok. An, alif bertopi hamzah, baris atas, nun tanda mati. An ada makna, fungsinya di sini yang menghubungi ayat minal mustahsani dengan nakhruja. Okey, nakhruja tu maknanya kita keluar. Nakhruja. Nun baris atas. Kha tanda mati. Ra baris atas. Jim baris atas. Minal mustahsani an nakhruja. Kata seterusnya fi. Fi di ya. Fa baris bawah. Ya ya mat. Okey. Fi sini bawa makna pada dalam konteks ayat ini. Al-layli malam. Al-layli. Alif lam. Lam. Satu lagi. Syaddah baris atas. Ya tanda mati. Lam baris bawah. Al-layli malam. Fil-layli pada waktu malam. Minal mustahsani an-nakhruja fil-layli. Lebih elok kita keluar pada waktu malam. Sahabat pertama berkata, kama tuhibbu. Kama tuhibbu maknanya suka hati awak. Kama tuhibbu. Kaf baris atas, mim baris atas, alif alif mat. Kama tuhibbu awak suka. Ta baris depan, ha pedas baris bawah, ba syaddah baris depan. Tuhibbu. Kama tuhibbu suka hati awak. Hayya nakhruj wa natanazzah fil hadiqah. Jom kita keluar makan angin di taman. Al-jawu harun minal mustahsani an nakhruja fil lail. Cuaca panas, lebih elok kita keluar malam. Kama tuhib, suka hati awak. Baiklah, perbualan ini sekiranya kedua-dua sahabat tadi itu lelaki. Kalau mereka perempuan, ada satu je perubahan. Kama tuhibbu, suka hati awak. Ini kalau kita bercakap dengan lelaki. Kalau kita bercakap dengan perempuan, kita kata kama tuhibbina. Kama tuhibbina. Kama tuhibbu suka hati awak untuk lelaki. Kama tuhibbina suka hati awak untuk perempuan. Baiklah, sekarang saya nak mempraktikkan apa yang kita belajar hari ini bersama rakan belajar saya, Puan Muna Jasman. نال أنت مستعدة؟ سأدرك إن شاء الله. هيا نخرج ونتنزه في الحديقة. الجو حار، من المستحسن أن نخرج في الليل. كما تحبين. هيا نخرج ونتنزه في الحديقة. الجو حار، من المستحسن أن نخرج في الليل. كما تحب. طيب، بهذا يكون قد انتهى وقت البرنامج. نشكر الأستاذ الدكتور مجدي حاج إبراهيم. شكرا جزيلا لك دكتور، والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جملة كتاب الرسالة جملة كتاب الرسالة.